Baru je beli kereta, 2-3 hari rosak balik kan. Ada je dia nak rosak. Padahal seller tu mention kereta tu elok, enjin, gearbox semua tak ada masalah, condition tip top. Benda-benda macam ni sepatutnya tak boleh berlaku lah bila korang baru lepas beli kereta. Sebab tu pentingnya korang kena buat inspection dahulu sebelum beli kereta tu kan. Jadi macam kita orang Transmatic Automotive kan, memang kita orang ada provide pre-purchase inspection. Sama ada korang nak buat dekat on-site, dekat luar, ataupun dekat workshop kita pun boleh. Apa je yang kita akan check? Kita akan buat scanning, kita check bahagian electrical punya part kan. Kita check kalau ada fault code ke ataupun ada error apa-apa. So kita akan check physical condition kereta tu, sama ada kereta tu bebas banjir ataupun bebas kemalangan. Lepas tu dia punya wear and tear punya parts kan, macam brake pad, tayar, macam-macam lagi lah barang-barang wear and tear kan untuk kereta tu. Kelebihan buat pre-purchase inspection ni, korang boleh tengok kalau ada apa-apa yang rosak pada kereta tu, korang boleh standby bajet berapa yang korang nak repair kan. Ataupun korang boleh consider untuk pilih kereta lain. Kalau kata kereta used car ni memang akan ada masalah lah. Kalau kata korang nak beli used car ni, korang kena prepare lah. Kalau macam Conti ni, korang kena prepare bajet dalam 10 ke 20 ribu macam tu lah untuk korang repair dia punya masalah. Korang jangan expect pula used car tu macam kereta baru. Kalau kata harga kereta tu 60 ribu, korang kena standby 80 ribu. So 20 ribu tu anggaran untuk korang repair selepas korang beli kereta tu. Kalau korang ada plan nak beli kereta, korang nak buat pre-purchase inspection, korang boleh save nombor kita orang dulu. Sama ada korang nak buat on-site dekat luar, ataupun korang nak buat dekat workshop kita sendiri pun boleh. Workshop kita dekat Seksyen 15 Shah Alam ataupun dekat Puchong Putra Perdana. Kita cover seluruh area Klang Valley, Selangor dan juga KL.